8651. Dan kini kita bersama dengan Ali Fagasha dan motor Evo kecil SCK Racing daripada Kelantan. Ali Fagasha single run daripada barang motor hijau kesi SCQ Racing. F 0 9 0 9. Itu dah 7.0 0 8 sign. Okey, sekali lagi Ali Fagasha. Dan untuk makluman anda, ini adalah pemilik catatan masa terpantas 6.524 yang telah pun dibuat di MSC Drag Kulim tempoh hari. Okey, go. Dan seperti tadi, Ali Fagasha hampir-hampir memecahkan rekod dia sendiri. F02, Ali Fagasha daripada Meran Motor Ijo Kecil SCK Racing. Kosong tujuh. Dengan catatan masa 6.804. Speed type 159 km sejam.